Namaku Nur Aisyah, berusia 50 tahun dan aku tinggal di Kuala Kangsar, Perak. Tapi kebanyakan hujung minggu, aku habiskan di rumah kampung kami di Lenggong, sebuah kampung kecil yang udara segarnya menusuk kalbu, dan malamnya lembut seperti kain songket yang menyelubungi bahu. Sepanjang hidup, aku fikir aku ni wanita biasa sahaja, macam buku yang terbuka, cuma tanpa halaman-halaman yang penuh warna-warni. Anakku, Hafiz, baru sahaja berumur 23 tahun dan aku terfikir nak buat sesuatu yang seronok untuk dia. Jadi aku buatlah majlis BBQ di halaman rumah dengan muzik dari pembesar suara lama aku dan kolam tiup kecil yang lebih macam pancuran air dibandingkan resort mewah. Tapi orang datang bukan sebab resort, tapi sebab suasana. Aku pakai gaun merah delima yang cantik, melekat kemas di badan, dengan leher yang sederhana tapi jujur. Pinggang aku tali pinggang nipis yang menonjolkan bentuk badan. Kasut aku sandal kulit bertumit rendah. Rambut aku ikat kemas dalam sanggul santai, dengan 2 helai rambut yang dibiarkan terurai untuk bingkai muka. Telinga aku pasang anting mutiara, pergelangan tangan ada gelang nipis, semburan minyak mawar sikit untuk pewangi. Bukan nak menunjuk, cuma aku suka aroma itu bercakap dulu sebelum aku. Hafiz bawa ramai kawan. Dari mereka, 2 lelaki terus mencuri perhatian aku. Amir dengan mata hitam tajam dan senyuman yang macam kata, ini mesti jadi seronok. Dan Faizal, bahu lebar yang nampak macam dibentuk di gimnasium atau bengkel tukang kayu. Mereka duduk di beranda, di mana grill sudah mula mengeluarkan asap, dan aku sibuk antara dapur dan meja, menyediakan salad, sambal belacan, tomato dari kebun, dan limau-limau dalam botol kaca. Aku perasan pandangan mereka, bukan kasar atau keterlaluan, tapi seperti mentari panjang yang buat kau tertanya-tanya, betul ke gaun ni nampak cantik sangat. Puan Aisyah, air dekat kolam tu dah panas ke? Amir tanya sambil aku hulurkan pinggan. Airnya sejuk beku, aku jawab dalam hati. Gaun aku terapung-apung. Aku ketawa. Kita panaskan sama-sama. Faizal berkedip, suaranya dalam macam guruh jauh. Aku hampir jatuhkan penyepit grill, tapi tahan dan pura-pura tak dengar degupan jantung aku yang mula laju. Muzik makin kuat, budak-budak muda berlari ke kolam, air terpercik dan jerit sorak. Aku terus angkat pinggan, tapi setiap kali lalu Amir dan Faizal, aku rasa udara jadi berat. Bukan sebab panas, tapi sebab perhatian. Amir bangun nak tolong aku angkat dulang. Tangan dia sengaja atau tidak menyentuh pergelangan tangan aku. Hati-hati jangan terbakar, dia bisik. Jarinya lama sikit dari biasa. Aku balas, saya boleh jaga diri, Amir. Dari api dan lidah, aku memang dah pandai jaga. Tapi dalam hati ada bara kecil menyala. Faizal pula masa aku tunduk letak karaf air, dia kata, dalam gaun ni, puan macam permaisuri istana. Aku ketawa kecil, tapi terasa hangat sampai ke leher. Matanya meluncur perlahan dari kepala ke kaki, buat aku tegakkan badan. Petang Sabtu beransur ke malam, meja penuh dengan ulam, cili panggang, daging yang berjus. Bila matahari tenggelam di belakang pokok-pokok getah, hanya lampu kecil dan gelak tawa tinggal di halaman. Hafiz tiba-tiba berlari ke rumah jiran nak pinjam arang, tinggalkan aku dengan 2 lelaki ni. Kita yang kemas tak payah risau. Faizal kata sambil ambil pinggan kotor. Kalau perlu, kita bakar bilik mandi sekali bagi kau rehat. Bilik mandi kami betul-betul bersebelahan rumah, kecil dengan dapur kayu, cukup sempit untuk 3 orang. Aku ajak mereka bawa kayu api. Aku masuk dulu nak buka tingkap dan periksa cerobong. Gaun merah aku terasa terlalu panas dalam ruang kecil itu. Kain melekat di lutut. Kayu api mana? Amir yang sudah pegang kayu, tersandung sikit. 1 kayu jatuh dekat kaki aku. Dia tunduk ambil sambil nafasnya terasa dekat lutut aku. Maaf, Puan Aisyah, saya ni kadang-kadang macam tak cekap, katanya. Tak apa, dari tak cekap jarang tinggal parut. Aku balas sambil senyum, pura-pura tak perasan dekatnya dia. Faizal sibuk dengan dapur kayu, tanya aku berkali-kali, betul macam ni ke puan? Setiap kali dia pandang aku, bahunya tutup pandangan. Betul, sabar sikit. Aku jawab cuba tenang. Bilik mandi mula mengeluarkan wap. Suara api mendesis. Dalam ruang sempit itu, siku kami hampir sentuh. Suara bercampur dengan bunyi kayu pecah. Kedekatan itu baru bagi aku. Bukan kasar, tapi hangat dan penuh hormat. Seperti semangat muda yang tak tanya boleh ke tidak. Cuma bagaimana. Tahu tak Puan Aisyah?
Faizal duduk di bangku kecil. Wanita matang ni macam dapur kayu ni, tak bising tapi panas sampai ke dalam. Aku mula nak nasihat dia, tapi Amir potong. Suara awak macam asap yang melekat kat baju. Kami ketawa, tapi ketawa itu hilang dalam wap. Aku ajak mereka keluar untuk minum air. Aku nak buat teh time untuk malam yang sunyi. Amir tawarkan baldi air panas untuk rendam kaki. Kalau hangatkan buku lali, fikiran jadi lembut, dia bergurau. Siapa yang cakap tu? Aku yang reka baru ni. Ini jadi ritual kecil kami. 2 baldi kayu, air suam, garam, dan setitik minyak mawar. Aku duduk di tangga bilik mandi, tengah-tengah mereka, rendam kaki. Wap naik, bau mawar mengambang, gaun merah aku berkedut di lutut, Faizal hulur tuala, Amir ketawa. Jangan sakit kaki pula, Puan Aisyah. Angin kat sini tahu semua rahsia. Rahsia aku tak sakitkan, cuma aku selimuti. Aku rapi gaun. Pandangan mereka mula berani, tapi tak melangkaui batas. Aku perasan mereka pandang tangan aku. Aku suka sarung tangan. Ada yang rendah, satin, dan sepasang krim yang aku simpan untuk majlis istimewa. Aku keluarkan dari beg. Ni cuma suka-suka, aku akui sambil sarungkan. Lampu berkilat macam air mengalir di kain. Amir pandang tangan aku, hembus nafas. Faizal basahkan tuala dan letak di buku lali aku. Lembut macam awan. Ada sesuatu dalam perhatian itu yang aku dah lama tak rasa. Bukan manja, bukan mendesak, tapi hormat yang bangkitkan rasa. Puan Aisyah, kami nak tolong sediakan bilik wap, Faizal kata. 5 minit je. Kami masuk lagi. Panas sudah naik, dinding bau getah. Aku duduk di bangku, Amir tuang air sedikit ke batu. Wap naik, aku tarik gaun supaya tak basah. Aku dengar degupan jantung sendiri. Jangan datang lagi, Puan, bisik Amir. Dari wap atau perhatian? Aku senyum. Dari apa awak suka? Jawab dia perlahan. Tiba-tiba pintu bilik mandi terbuka terhempas. Sebab angin, kami bertiga terkejut. Hafiz balik dengan arang, jerit dari luar. Mak, kat mana? Kat sini. Aku jawab. Mereka cepat berdiri macam kena tangkap buat silap. Aku gelak lepas hati. Tenang anak-anak. Wap ni saksi, tapi bukan hakim. Mereka saling pandang lega, tapi mata masih simpan bara yang tak padam dengan asap pertama. Malam sudah gelap, lampu buat pulau emas di rumput. Di meja aku letak 3 cawan teh herba. Untuk tidur ke? Faizal tanya. Aku jawab ikut sopan, hirup sedikit. Angin lalu di atas pokok getah, aku rasa seolah-olah bisik, malam ni belum habis cerita. Kami duduk di beranda. Hafiz kembali dengan kawan-kawan, tenggelam dalam perbualan bola. Kami bertiga diam. Sarung tangan masih di tangan aku. Aku tanggalkan 1, letak di pangkin, titik krim dalam gelap malam. Ada yang ambil? Aku tak nampak siapa, letak di tapak tangan aku perlahan, macam pulangkan sesuatu yang peribadi. Nanti sejuk tanpa ni, suara berkata. Tak apa, yang satu lagi cukup panas. Aku jawab. Aku tahu, kadang-kadang hidup sendiri yang tukar halaman, dan di bawah jari kau ada halaman yang kau fikir hilang. Malam buka tirai untuk bab baru. Aku, merah delima, beraroma mawar dan sesuatu yang aku tak berani sebut, senyum pada gelap. Bintang di lenggong rendah, macam boleh jatuh dengan 1 sarung tangan. Tamat bahagian pertama. Pagi di Lenggong membuka tirainya dengan cahaya mentari yang lembut, menyusup masuk melalui langsir kain batik di bilik tidurku. Aku bangun perlahan, menanggalkan selimut dan memandang pantulan diri di cermin. Gaun merah delima semalam masih terasa melekat di kulit, seolah-olah menjadi kulit kedua yang tidak mahu dilepaskan. Aku kencangkan tali pinggang nipis itu sekali lagi, senyum sendiri. Masih ada magis ke nih? Di dapur, bunyi ketawa dan bunyi minyak menumis sudah memenuhi ruang. Hafiz bersama 2 kawan lelakinya sedang menggoreng lempeng dan menyembur air ke lantai macam kat warung tepi jalan. Aku melangkah masuk dengan sandal kulit hitam yang agak usang, tapi masih setia menemani setiap langkahku. Gaun aku kali ini berwarna biru muda, ringan dan longgar, sesuai untuk pagi yang cerah. Rambut aku biarkan terurai dengan sedikit ikal yang natural. Muka diberi sentuhan bedak nipis dan lipstik merah jambu yang lembut. Gelang emas di pergelangan tangan berkilau di bawah sinar matahari pagi.
Di beranda, Amir dan Faizal sudah duduk berbual sambil menikmati kopi tarik yang aku sediakan. Mereka memakai baju tee berwarna gelap dan seluar jeans, kelihatan santai tapi tetap menjaga penampilan. Pandangan mereka bertemu mataku sebaik aku keluar dari dapur, membuatkan pipiku hangat sekali lagi. "Selamat pagi, Puan Aisyah." Amir menyapa dengan senyum manis. Faizal membalas dengan anggukan sopan. Aku duduk di kerusi rotan, menghirup kopi panas. Pagi ini macam ada aura lain, aku bisik dalam hati. Tak tahu sama ada dari kopi atau kehadiran mereka yang buat pagi ini lain dari biasa. Selepas sarapan, aku keluar ke halaman untuk menjaga taman bunga di belakang rumah. Aku pakai sarung tangan getah, tapi tetap tak lupa gelang emas dan cincin yang menjadi tanda aku bukan sekadar wanita kampung biasa. Gaun biru aku berkibar lembut di tiup angin, menampakkan bentuk badan yang masih terjaga kemas. Walaupun tidak terlalu mencolok, ada sesuatu yang membuatkan Amir dan Faizal terus memerhatikanku dari jauh. "Boleh kami tolong, Puan?" tanya Faizal sambil mengambil penyiram dari tangan aku. "Tak payah, biar aku je buat. Tapi kalau nak tengok saya buat kerja, boleh juga." Aku sengih. Mereka mendekat, aroma sabun mandi dan bau kopi masih melekat di badan mereka. Amir berdiri sangat dekat, hampir aku boleh rasa nafasnya di leher. Faizal pula asyik memerhatikan jari-jariku yang sedang menyiram bunga. Sarung tangan krim yang aku pakai membuatkan suasana jadi agak intim. "Tangan Puan Aisyah ni berseri-seri, macam bunga yang kau siram ni," kata Amir dengan nada menggoda. Aku terkekeh kecil. Kalau bunga ni boleh bercakap, mesti dia cakap, "Tolong jangan rosakkan aku." Faizal ketawa. "Kalau macam tu kita kena jadi penjaga bunga yang baik." Suasana jadi ringan dan penuh gelak tawa, tapi aku tahu ada sesuatu yang tersembunyi di antara kata-kata mereka. Ada getar halus yang menghubungkan kami, seperti tali yang tak nampak tapi kuat. Petang itu selepas mereka pulang, aku duduk di beranda sambil memandang langit yang mula berwarna jingga. Gaun biru sudah bertukar kepada baju kurung moden berwarna ungu lembut dengan kain yang membalut tubuhku elegan tapi sopan. Rambut aku ikat kemas dengan selendang kecil berwarna emas, kasut balet hitam menambah sentuhan feminin yang sederhana. Namun, dalam kedamaian itu, aku teringat akan sentuhan Amir semalam di bilik wap, nafas Faizal yang hampir menyentuh kulitku, dan sorotan mata mereka yang penuh makna. Hati aku berdebar, tapi juga penuh tanda tanya. Apa agaknya yang mereka mahukan sebenarnya? Adakah ini hanya permainan kecil atau ada sesuatu yang lebih dalam sedang menunggu untuk diterokai? Malam itu, angin lembut membawa bisikan rahsia dari hutan getah seberang rumah. Aku duduk menunggu di beranda, gaun ungu berkilauan di bawah cahaya bulan, tangan memegang secawan teh hangat. Di kejauhan, kelibat Amir dan Faizal muncul dengan botol wain merah dan senyuman penuh rahsia. "Untuk malam yang berbeza," Amir berkata sambil menghulurkan botol itu. Faizal membuka 3 gelas, dan kami duduk bersebelahan, membiarkan keheningan memerangkap kami. Aku tahu malam ini bukan sekadar malam biasa. Ada sesuatu yang sedang bermula, sesuatu yang akan mengubah segalanya. Dan di balik keremangan itu, ada satu teka-teki yang belum terjawab, mengintai di balik senyum mereka berdua. Apa rahsia di sebalik kehadiran mereka? Apakah malam ini akan menjadi malam terakhir aku biasa? Hanya masa yang akan membongkarkan kisah seterusnya. Malam itu, di bawah sinaran bulan purnama yang memancar lembut di atas rumah kampung aku di Lenggong, suasana terasa lain daripada biasa. Aku duduk di kerusi rotan di beranda, gaun ungu lembut membalut tubuhku dengan anggun, manik-manik kecil di hujungnya berkilauan seperti bintang yang menari di malam hari. Rambutku yang terikat kemas diselaputi selendang emas, menambah aura misteri yang sukar aku jelaskan. Amir dan Faizal datang membawa sebotol wain merah buatan tangan dari ladang anggur Sungai Siput dan 3 gelas kaca kristal yang berkilat dalam cahaya lampu taman. Mereka berpakaian santai, Amir dengan baju kemeja putih lengan panjang digulung, manakala Faizal memakai baju polo hitam yang menonjolkan otot di lengannya. Kedua-duanya memancarkan aura maskulin yang sukar aku abaikan. "Untuk malam yang berbeza," Amir berkata sambil tersenyum lalu menuang wain ke gelas kami. Aku menghirup aroma anggur yang pekat, terasa hangat di hidung dan menenangkan jiwa. "Ini bukan malam biasa, Puan Aisyah," Faizal menambah, matanya tidak lepas memerhati setiap gerak-geriku. Aku ketawa kecil, cuba kekal tenang walaupun jantung berdegup kencang. "Kalau bukan malam biasa, kenapa engkau datang dengan wain? Nak buat pesta?" Amir tersengih.
Kadang-kadang, Wain jadi saksi rahasia yang tak terungkap. Kami bertiga duduk rapat di meja kayu di bawah lampu taman yang berwarna kuning lembut. Tangan kami hampir bersentuhan setiap kali mengambil gelas, mencipta kehangatan yang aku rasa hingga ke tulang. Aku masih memakai sarung tangan krim yang aku suka, dan mereka berdua jelas terpikat melihatnya. Malam itu, kami berbual tentang kehidupan, impian dan rahasia yang jarang aku kongsi dengan sesiapa. Aku cerita tentang kegembiraan dan kesunyian yang aku rasa di usia ini, tentang anak lelaki aku, Hafiz, dan harapan aku untuk dia. Amir dan Faizal pula berkongsi kisah mereka dari pengalaman kerja di bandar besar hingga kembali ke kampung mencari ketenangan. Tiba-tiba, Amir menyentuh bahu aku dengan ringan. "Puan Aisyah, kau tahu tak, wanita macam kau ni jarang ditemui. Kuat, anggun, tapi penuh misteri." Aku tersipu malu, cuba menyorokkan senyuman di balik tangan. "Misteri? Kau nak cakap aku macam cerita hantu ke?" Faizal ketawa. "Kalau cerita hantu, mesti seronok sebab kau buat semua orang teruja." Aku tersenyum lebar, rasa hati makin hangat. Tapi di sudut hati, ada sesuatu yang bergetar, seperti getaran halus yang mengingatkan aku bahawa malam ini bukan sekadar pertemuan biasa. Ketika kami beranjak ke ruang tamu, aku nampak Hafiz sedang leka menonton televisyen bersama kawan-kawannya, tidak menyedari apa yang berlaku di luar. Ini memberiku perasaan lega yang aneh, seolah-olah aku sedang menjalani dua dunia serentak. Di ruang tamu, aku membuka pintu bilik uap yang kecil dan hangat itu. Bau resin dan kayu yang terbakar memenuhi udara. Aku duduk di bangku kayu, Amir dan Faizal menyusul, duduk di sebelah kanan dan kiri aku. Tangan mereka memegang baldi air hangat, dan aku merasa sentuhan lembut Faizal menyeka peluh di dahiku. "Puan Aisyah, kita kena jaga diri," Amir berkata perlahan. "Tapi kadang-kadang, kita juga perlu berani membakar api dalam diri." Aku mengangguk, merasa segala ketegangan dan kerisauan hari-hari ini mencair bersama uap hangat yang menaungi kami. Namun di balik kehangatan itu, ada satu perasaan yang aku tidak berani ungkapkan, keinginan yang semakin membara, tapi penuh risiko. Ketika malam semakin larut, aku mendengar bunyi kereta berhenti di luar. Hafiz pulang dari bandar, ketawa dan riuh rendah seperti biasa. Aku tahu pertemuan ini perlu disudahi, namun aku juga tahu kisah malam ini baru sahaja bermula. Aku menatap muka Amir dan Faizal, melihat kilatan yang sukar dijelaskan dalam mata mereka. Malam ini, aku berbisik, adalah permulaan sesuatu yang berbahaya. Dan di luar, bayangan gelap menyelinap lewat pokok getah, membawa rahasia yang belum terungkap. Malam itu, aku tertidur dengan hati penuh tanda tanya dan rasa ingin tahu yang membakar jiwa. Pagi yang cerah menyambutku dengan sinar mentari yang lembut, menerobos celah-celah daun pokok rambutan di halaman rumah kampungku di Lenggong. Aku bangun dengan perasaan yang bercampur baur, antara ketenangan dan gelora yang masih membara dari malam tadi. Gaun biru muda yang aku pakai semalam kini diganti dengan baju kurung modern berwarna hijau zamrud, kain yang membalut tubuhku dengan elegan tanpa terlalu mencolok. Rambutku dibiarkan terurai panjang, sedikit bergelombang, dengan hiasan bunga melur kecil di telinga kiri. Kasut balet berwarna coklat muda melengkapkan penampilan yang sederhana tapi tetap memikat. Di dapur, Hafiz dan kawan-kawannya sudah sibuk memasak sarapan. Bau lempeng dan sambal tumis memenuhi ruang, membuat perutku berkeroncong. Aku berjalan ke beranda, duduk di kerusi rotan sambil menyesap teh halia panas yang aku buat sendiri. Di kejauhan, aku terlihat Amir dan Faizal sedang bermain dengan anjing kampungku, si Comel. Amir dengan senyuman yang ceria, manakala Faizal memegang tali anjing itu dengan penuh perhatian. "Puan Aisyah, boleh kami tolong kemas halaman?" tanya Amir sambil menghampiriku. Aku tersenyum. "Tak payah, saya suka buat sendiri. Tapi kalau nak tengok cara saya buat kerja, saya tak halang." Mereka ketawa kecil dan mula membantu. Suasana pagi itu dipenuhi dengan tawa riang dan canda yang membuat hatiku terasa ringan, seolah-olah beban yang selama ini aku pikul mulai terangkat. Ketika aku sedang menyiram tanaman bunga raya, Faizal tiba-tiba berdiri di sebelah, matanya tajam memerhati. "Puan Aisyah, tangan awak lembut macam bunga nih," katanya sambil tersenyum. Aku terpinga-pinga sejenak sebelum membalas. Kalau bunga ni boleh bercakap, mesti dia suruh aku jaga baik-baik. Amir yang berdiri di belakang kami menyahut, "Kalau macam tu, kita kena jadi penjaga bunga yang setia." Aku tersenyum malu, tapi dalam hatiku terasa kehangatan yang aneh.
Tangan mereka yang hampir menyentuh membuat darahku berdesir, namun aku coba menenangkan diri. Petang itu, aku memakai baju kurung berwarna merah jambu lembut dengan sulaman manik di dada. Rambut aku disanggul kemas dengan hiasan bunga kekua dan kasut tumit rendah berwarna nude melengkapkan penampilan. Aku keluar ke beranda untuk menikmati angin petang sambil membaca buku puisi Melayu lama. Tiba-tiba, Amir dan Faizal muncul dengan membawa dulang berisi kuih muih tradisional dan teh tarik panas. "Untuk Puan," Amir berkata sambil tersenyum manis. Kami duduk bersama di meja kayu di bawah pokok rambutan, menikmati kuih dan teh tarik sambil berbual tentang kehidupan, cinta, dan impian. Suara mereka lembut dan penuh perhatian, membuat aku merasa dihargai dan istimewa. Namun, di balik senyuman dan gelak tawa, aku merasakan sesuatu yang lebih dalam sedang berkembang. Ada getaran halus yang menghubungkan kami bertiga, seperti tali tak terlihat yang menarik kami semakin dekat. Dan ketika malam menjelma, aku duduk di beranda dengan gaun merah delima yang aku pakai semalam. Kali ini dipadankan dengan selendang sutra hitam yang melingkari bahu. Rambutku dibiarkan terurai, memberikan kesan sensual yang halus tapi memikat. Amir dan Faizal datang dengan gitar dan sebotol wain putih dari ladang tempatan. Kami duduk mengelilingi meja kecil, musik lembut mengalun, dan wain menghangatkan suasana. Amir memainkan gitar dengan penuh perasaan, menyanyikan lagu rakyat Melayu lama yang membuat hatiku berdebar. Faizal menatapku dengan mata yang penuh makna, tangan kami bersentuhan secara tidak sengaja. "Malam ini lain, Puan Aisyah," bisik Amir. Aku mengangguk perlahan, merasakan kehangatan yang bukan hanya dari wain, tapi dari perasaan yang mula tumbuh dalam jiwa. Namun, di balik keindahan malam itu, ada bayangan gelap yang mengintai, misteri yang belum terungkap, dan janji yang mungkin mengubah segalanya. Dan aku tahu kisah ini baru sahaja bermula. Mentari pagi menyinari lembut halaman rumah kampungku di Lenggong, menyapu kabus tipis yang masih melekat di daun-daun pokok getah dan bunga raya. Aku bangun dengan jiwa yang bergejolak, mengenang malam yang penuh rahasia dan bisikan. Gaun putih sutra yang aku pilih pagi ini terasa sejuk menyentuh kulit, membalut tubuhku dengan anggun, namun tetap menonjolkan lekuk-lekuk halus yang masih terjaga, meskipun usia sudah menjangkau 50. Rambutku yang terurai panjang berkilauan di bawah cahaya pagi, dan seutas gelang emas melingkar di pergelangan tangan kiri menambah sentuhan feminin yang halus. Di dapur, Hafiz dan rakan-rakannya sedang sibuk menyiapkan sarapan. Bau nasi lemak dan sambal tumis memenuhi ruang, memanggil selera. Aku melangkah keluar ke beranda, menyesap secawan kopi panas sambil menikmati angin pagi yang segar. Amir dan Faizal sudah menunggu di situ, masing-masing memakai baju kemeja lengan pendek berwarna pastel dan seluar slek yang kemas. Mereka tersenyum hangat saat matanya bertemu denganku. "Puan Aisyah, hari ini kita kerja sama-sama di kebun," Amir mencadangkan. Aku mengangguk, senang dengan semangat mereka. Kami bertiga keluar ke kebun belakang rumah yang dipenuhi pokok petai dan durian. Aku memakai seluar panjang dan baju lengan panjang berwarna krim dengan tudung ringan yang melilit leher. Kasut getah hitam melindungi kakiku dari tanah lembab. Meskipun pakaian sederhana, ada sesuatu dalam langkahku yang menarik perhatian mereka. Ketika aku membongkok untuk memetik buah petai, tangan Faizal tiba-tiba menyentuh belakangku, memberi sokongan agar aku tidak terjatuh. Aku berdebar, namun coba mengekalkan ketenangan. "Terima kasih, Faizal," aku bisik. Amir yang berdiri tidak jauh dari kami tersenyum penuh makna. "Puan Aisyah, kau memang kuat, tapi jangan lupa, kadang-kadang kita perlukan teman untuk sandaran." Aku menoleh, memandang mata mereka yang penuh kejujuran dan sedikit godaan. Suasana pagi itu penuh kehangatan yang tidak dapat aku nafikan. Petang menjelang, aku kembali memakai gaun merah delima yang menjadi pilihan malam-malam istimewa. Kali ini dipadankan dengan sandal bertumit rendah berwarna hitam dan anting-anting mutiara yang berkilauan. Rambutku disanggul longgar dengan beberapa helai terurai menambah sentuhan sensual yang sopan. Kami berkumpul di beranda, menikmati teh tarik dan kuih tradisional yang aku sediakan. Amir membawa gitar, dan Faizal dengan suara lembut menyanyikan lagu rakyat Melayu yang membuat hatiku bergetar. Tangan kami bersentuhan secara tidak sengaja, mencipta kehangatan yang sukar diungkapkan. Namun di balik keindahan malam itu, aku merasakan bayangan misteri yang menyelubungi kami. Ada sesuatu yang tersembunyi di antara senyuman dan tatapan.
janji yang belum terlunas dan rahasia yang menunggu untuk dibongkar. Ketika aku melangkah masuk ke dalam rumah, aku terhenti sejenak melihat bayangan di tingkap. Mata yang aku kenal, tetapi penuh teka-teki, menatapku dari luar. Jantungku berdegup kencang, dan aku tahu kisah ini belum berakhir. Malam itu, aku tidur dengan hati yang penuh tanda tanya, menunggu hari esok yang membawa jawaban atau mungkin lebih banyak rahasia. Malam itu, selepas gelap melabuhkan tirainya di atas lenggong, aku duduk di beranda sambil menatap bintang yang berkelipan seperti lampu-lampu kecil di langit malam. Gaun hitam satin yang aku kenakan membalut tubuhku dengan anggun, belahan kecil di sisi memperlihatkan sedikit kulit kaki yang putih berseri. Rambutku yang biasanya terikat aku lepaskan, membiarkannya terurai lembut menyentuh bahu dan belakang. Sepasang anting berlian kecil berkilauan di telinga, dan gelang emas nipis melingkari pergelangan tangan, menambah elemen kemewahan yang halus tanpa berlebihan. Amir dan Faizal tiba dengan senyuman penuh misteri, membawa sebotol wine rosé dan beberapa gelas kaca kristal. Mereka kelihatan santai namun penuh daya tarikan. Amir dengan baju kemeja hitam yang dibuka sedikit di dada, manakala Faizal memakai t-shirt putih yang menampakkan otot lengan yang terlatih. Aku merasa degupan jantungku semakin laju ketika mereka mendekat. "Kami bawa sedikit untuk malam ini, Puan Aisyah," Amir berkata sambil meletakkan botol wine di atas meja kayu kecil. Kami duduk berdekatan, tangan hampir bersentuhan setiap kali mengambil gelas, mencipta kehangatan yang meresap hingga ke hati. Suara Amir yang tenang mengalun bersama petikan gitar yang lembut, manakala Faizal menyanyikan lagu rakyat Melayu dengan penuh perasaan. Aku terpaku, terpesona oleh kehangatan dan perhatian mereka. Ketika lagu berakhir, Faizal menghulurkan tangannya dan menyentuh lembut bahu aku. "Puan Aisyah, kau tahu tak, malam ni lain dari biasa. Ada sesuatu yang sedang terbina di antara kita." Aku tersenyum malu, namun jantung masih berdegup kencang. "Mungkin ini permulaan sesuatu yang baru," aku balas dengan suara perlahan. Tiba-tiba, bunyi telepon dari dalam rumah memecah keheningan. Aku bangun dan melangkah ke dalam, meninggalkan mereka berdua di beranda. Nada deringan yang asing membuat aku ragu-ragu sebelum mengangkat panggilan. "Nur Aisyah?" Suara di hujung talian itu dingin dan tegas. "Ada perkara yang perlu kau tahu tentang Amir dan Faizal?" Aku terdiam, darah seakan membeku di nadi. "Siapa ini?" aku bertanya dengan suara bergetar. "Orang yang pernah kenal mereka dari dulu. Jangan percayakan mereka sepenuhnya. Ada rahasia yang tersembunyi." Suara itu mengakhiri panggilan dan talian terputus. Hatiku berdebar kencang, dan aku kembali ke beranda dengan wajah yang sedikit berubah. Amir dan Faizal memandangku dengan tanda tanya. "Ada apa, Puan Aisyah?" Amir bertanya risau. Aku coba tersenyum. "Tiada apa-apa, cuma telepon tadi mengganggu." Namun dalam hati aku tahu malam ini membawa lebih banyak teka-teki daripada yang aku sangka. Kisah yang indah ini mulai berbelit dengan bayang-bayang rahasia dan tipu daya. Aku harus mencari jawaban sebelum semuanya terlambat. Dan di balik senyuman manis mereka, ada rahasia gelap yang menanti untuk terbongkar. Hari berikutnya, mentari pagi memancar cerah di atas lenggong, menyinari halaman rumah kampungku yang penuh dengan bunga melati dan cempaka. Aku bangun dengan rasa resah yang sukar diungkap, bayangan panggilan misteri malam tadi masih menghantui pikiran. Gaun merah jambu lembut aku pakai pagi itu terasa seperti beban, membalut tubuhku yang gelisah. Rambutku disanggul kemas, tapi hatiku berantakan. Di dapur, Hafiz sedang menyediakan sarapan sambil mengipas-ngipas daun pandan yang baru dikukus. Aku coba berlagak biasa, tapi mata Amir yang tiba-tiba muncul di pintu membuat dadaku berdebar. Dia berpakaian kemeja biru muda dan seluar khaki, nampak segak seperti biasa. Faizal pula muncul tidak lama kemudian, memakai baju tee hitam dan jeans, senyuman tipis terukir di bibirnya. "Puan Aisyah, boleh kami bantu apa-apa hari ini?" Amir bertanya sopan, tapi aku tahu dia perasan perubahan dalam diri aku. Aku coba senyum, "Terima kasih, saya baik-baik saja." Namun sepanjang hari aku tidak dapat menghilangkan rasa was-was. Aku mula mencari petunjuk tentang Amir dan Faizal, bertanya kepada jiran dan kenalan lama di kampung. Ada yang berkata mereka lelaki yang baik, ada juga yang memandang sinis, seolah-olah menyimpan rahasia yang tidak mahu dikongsi.
Petang itu, aku sendiri berjalan ke pasar kampung, memakai baju kurung hijau zamrud dengan tudung sutra licin yang melilit leher. Kasut balet coklat muda melangkah perlahan di atas jalan berdebu. Aku teringat kata-kata dalam panggilan tadi, jangan percayakan mereka sepenuhnya. Di tengah-tengah pasar yang sibuk, aku terlihat seorang lelaki tua sedang menjual kuih tradisional. Aku bertanya dengan hati-hati, "Pak Cik, awak kenal Amir dan Faizal?" Dia mengangguk perlahan, "Kenal, mereka bukan orang biasa. Ada cerita lama yang kau kena tahu." Aku menunggu dengan sabar, dan dia mula bercerita tentang masa lalu mereka, kisah cinta, pengkhianatan, dan janji yang belum ditunaikan. Aku terkejut mendengar bahwa Amir dan Faizal pernah terlibat dalam suatu kejadian yang membabitkan kerosakan hati dan kepercayaan. Kembali ke rumah, aku duduk termenung di beranda dengan gaun merah delima yang aku pakai malam tadi. Angin petang meniup lembut rambutku yang terurai. Aku tahu, aku berada di persimpangan jalan antara kepercayaan dan keraguan. Ketika Amir dan Faizal datang untuk makan malam, aku melihat sorotan mata mereka yang penuh harapan. Namun, aku tidak pasti sama ada aku boleh mempercayai mereka sepenuhnya lagi. Termadam tua di bawah sinaran bulan yang redup, aku berbisik pada diri sendiri. Adakah aku akan terus terperangkap dalam permainan ini, atau berani mencari kebenaran walaupun pahit? Dan di balik keheningan itu, satu bayangan misteri muncul, menunggu saat untuk mengungkap segala rahasia yang selama ini tersembunyi. Malam itu, selepas makan malam yang sunyi di beranda rumah kampungku di Lenggong, aku berdiri memerhati langit yang dipenuhi bintang. Gaun merah delima yang aku pakai tadi terasa berat di badan, seolah-olah mengikat rahasia yang belum terungkap. Rambutku yang terurai disapu angin malam menambah kesan misteri yang menyelubungi suasana. Amir dan Faizal duduk tidak jauh dariku, masing-masing sibuk dengan telepon bimbit, tapi matanya kerap melirik ke arah aku. Aku tahu mereka menyadari perubahan dalam diri aku, perasaan ragu yang mula menguasai jiwa. Tiba-tiba, bunyi deringan teleponku memecah keheningan. Di skrin terpapar nombor yang tidak dikenali. Dengan hati berdebar, aku angkat panggilan itu. "Nur Aisyah," suara serak dan tegas di hujung talian menyapa. "Jangan percaya sepenuhnya pada Amir dan Faizal. Mereka membawa rahasia yang boleh menghancurkan hidupmu." Aku menarik nafas panjang, berusaha menenangkan diri. "Siapa awak? Kenapa nak kacau hidup aku?" "Ini peringatan terakhir. Ada sesuatu yang mereka sembunyikan dari kau. Jangan biarkan dirimu terperangkap." Panggilan terputus sekelip mata, meninggalkan aku dengan perasaan campur aduk antara takut dan ingin tahu. Aku menoleh ke arah Amir dan Faizal yang kini memandangku dengan penuh perhatian. "Ada apa?" Amir bertanya perlahan. Aku menutup telepon, coba menyembunyikan kegelisahan. "Tiada apa-apa, mungkin gangguan telepon." Namun malam itu aku tidak dapat tidur. Bayangan kata-kata misteri itu terus bermain di minda, memukul setiap inci pikiranku. Keesokan harinya, aku membuat keputusan untuk menyiasat lebih dalam. Aku mengajak Amir dan Faizal keluar ke pasar lama di pekan berhampiran, dengan harapan dapat melihat sisi mereka yang sebenar. Di tengah-tengah keramaian, aku perhatikan gerak-geri mereka. Amir yang selalu ceria tiba-tiba menjadi pendiam, manakala Faizal kelihatan resah. Aku mula bertanya-tanya, adakah mereka benar-benar apa yang aku sangka? Ketika kami singgah di sebuah warung kopi kecil, seorang lelaki tua muncul dari arah belakang. Dengan suara serak, dia memanggil nama Amir dan Faizal dengan nada penuh amaran. "Kau orang jangan main-main dengan Nur Aisyah," katanya tegas. "Dia wanita yang kuat, bukan untuk dipermainkan." Aku memandang mereka, dan kali ini aku melihat bayang-bayang penyesalan dan rahasia yang tersembunyi dalam mata mereka. Malam itu kami kembali ke rumah dengan suasana yang berbeza. Aku tahu, perjalanan ini belum berakhir, dan rahasia yang mereka simpan semakin hampir untuk terbongkar. Dan di balik pintu yang terkunci rapat, satu misteri menunggu untuk dipecahkan, membawa aku ke dalam dunia yang penuh dengan cinta, pengkhianatan, dan pilihan yang sukar. Malam itu, lampu-lampu di beranda rumah kampungku di Lenggong berpendar lembut, mencipta bayang-bayang yang menari di dinding kayu usang. Aku duduk di kerusi rotan dengan gaun merah delima yang melekat kemas di tubuh, belahan kecil di sisi memperlihatkan kulit kaki yang halus. Rambutku terurai bebas, berkilauan di bawah cahaya lampu, manik-manik kecil di hujung gaun berkilauan seperti bintang.
Gelang emas di pergelangan tangan berkilauan mengikut gerakan halus tanganku. Amir dan Faizal duduk berdekatan, kedua-duanya memakai kemeja hitam dan seluar kain gelap. Mereka memandangku dengan tatapan yang sukar aku tafsir, antara ketulusan, kerisauan, dan sesuatu yang tersembunyi. Suasana malam itu penuh dengan ketegangan yang halus, seperti tali yang hampir putus. Aisyah. Amir memecah keheningan dengan suara lembut tapi tegas. Ada perkara yang kami perlu beritahu. Tentang masa lalu kami dan kenapa kami berada di sini. Aku menelan liur, rasa degupan jantungku semakin laju. Aku dah mula rasa ada sesuatu yang kau orang sorokkan. Aku berkata perlahan. Faizal menarik nafas panjang. Kami pernah buat kesilapan besar dulu. Kesilapan yang hampir memusnahkan hidup kami. Tapi kami cuba berubah. Dan kau buat kami rasa ada harapan baru. Aku memandang mereka, pelbagai perasaan berputar dalam dada, marah, kecewa, tapi juga simpati. Kenapa tak cakap dari awal? Kenapa biar aku bermain dalam gelap? Amir menghulurkan tangan. Kerana kami takut kehilangan kau, tapi sekarang kami nak kau jadi sebahagian daripada hidup kami dengan segala kebenaran. Malam itu, kami duduk bersama, membuka lembaran lama yang penuh luka dan rahsia. Aku belajar tentang kisah cinta yang gagal, pengkhianatan yang pahit, dan janji-janji yang belum tertunai. Namun, di sebalik semua itu, ada keikhlasan yang sukar untuk aku abaikan. Ketika aku menatap wajah mereka, aku tahu keputusan yang perlu aku buat bukan mudah. Antara hati dan akal, antara kepercayaan dan keraguan. Di tengah malam yang sunyi, aku merenung bintang di langit, bertanya pada diri sendiri, adakah aku sanggup membuka pintu hati untuk mereka walaupun risiko terluka? Tiba-tiba, bunyi deringan telefon memecah keheningan. Aku melihat skrin, nombor yang sama dari panggilan misteri sebelum ini. Perlahan aku mengangkatnya. Puan Aisyah, suara dingin itu berkata, permainan belum tamat. Ada satu rahasia terakhir yang kau perlu tahu. Malam itu, aku tahu, kisah ini belum berakhir. Ia baru sahaja memasuki babak paling gelap dan penuh teka-teki. Malam itu, setelah panggilan misteri yang menggetarkan jiwa, aku berdiri di tepi tingkap beranda rumah kampungku di Lenggong, memandang jauh ke arah hutan getah yang gelap pekat. Gaun merah delima yang aku kenakan seperti membalut tubuhku dengan kehangatan dan juga beban rahasia yang belum terbongkar. Rambutku yang terurai ditiup bayu malam, membawa bisikan yang sukar aku fahami. Amir dan Faizal duduk di meja kayu, senyuman mereka kini terselit kerisauan yang sukar disembunyikan. Aku tahu, malam ini adalah kemuncak segala yang telah berlaku, permainan, rahasia, dan perasaan yang semakin rumit. Tiba-tiba, pintu rumah diketuk perlahan. Aku melangkah menghampiri, hati berdebar kencang. Di hadapan pintu berdiri seorang lelaki bertubuh tegap, wajahnya terselubung bayang-bayang. Dia menghulurkan sampul surat yang berat, bertatahkan cap merah yang aku tidak kenali. Ini untuk Puan Aisyah, suaranya dalam dan berbisik. Jawapan kepada segala persoalan yang kau cari. Tanpa menunggu jawaban, dia berlalu meninggalkan aku dengan sampul itu di tangan. Aku membuka perlahan, di dalamnya terdapat sekeping foto lama yang memaparkan Amir dan Faizal bersama seorang wanita yang wajahnya samar, namun aura air matanya terpancar jelas. Di bawah foto itu tertulis nota ringkas, setiap rahasia ada harganya, siapakah sebenarnya yang kau percayai? Aku terduduk, jantung berdegup laju, dan segala teka-teki yang selama ini bermain di pikiran menjadi nyata. Malam itu, aku tahu bahwa aku telah terjerat dalam sebuah kisah yang jauh lebih besar dan rumit daripada yang aku sangka. Amir dan Faizal mendekat, mata mereka penuh kebimbangan dan harapan. Aku menatap mereka dalam diam, lalu berkata dengan suara yang tenang tapi penuh tekad, kita perlu hadapi semuanya bersama, tiada lagi rahasia. Mereka mengangguk, dan aku tahu, perjalanan ini baru sahaja bermula. Di balik kehangatan dan godaan, tersembunyi misteri yang menunggu untuk diungkap. Dan di balik sinaran bulan yang pudar, aku tersenyum, kerana aku tahu kisah ini belum berakhir, malah ia membuka bab baru yang lebih mencabar dan mendebarkan. Siapakah lelaki di balik surat itu? Apa rahasia wanita dalam foto itu? Dan adakah aku benar-benar bersedia untuk menghadapi kebenaran yang bakal mengubah segalanya? Hanya masa yang akan membongkar semua itu. Dan aku, Nur Aisyah, bersedia untuk melangkah ke dalam kegelapan demi mencari cahaya yang sebenar.